Assalamualaikum dan salam hormat. Bersama saya Fazril Hisham Afandi dalam Berita Pagi Sarawak edisi 3 Oktober. Kementerian Kesihatan Malaysia mengesahkan tentang laporan tular yang mendakwa berlakunya kekurangan kaki tangan dan kesesakan di wad pesakit COVID-19 di Hospital Sibu. Timbalan Menteri Kesihatan 2, Dato' Aaron Ago Dagang berkata, susulan peningkatan bilangan pesakit COVID-19 juga menyebabkan pertambahan waktu kerja kaki tangan hospital dari shift kerja 8 jam kemudian ke 12 jam. Beliau menjelaskan kekurangan kaki tangan juga berpunca daripada terdapat petugas hospital yang terpaksa menjalani kuarantin akibat dijangkiti COVID-19. Bagaimanapun katanya, laporan mengatakan kaki tangan tidak dibenarkan bercuti adalah tidak tepat kerana mereka boleh memohon untuk bercuti sekiranya benar-benar perlu. Kata Dato' Aaron lagi, perancangan rapi sedang dibuat untuk mengurangkan beban di Hospital Sibu dengan pembukaan wad rawatan rapi modular yang dijangka siap pada 11 Oktober ini. Kes COVID itu banyak di ward ICU semua penuh. Di ward biasa COVID pun bukan penuh lagi. Ada di setengah ward yang lebih daripada kapasiti yang sepatutnya. Kalau kita melihat, for example, satu ward mungkin dalam 28-29 bed. Tapi sebenarnya ditempatkan di sana sampai 50 kan. Ada sampai 40-50. Jadi itulah satu masalah yang begitu mencabar bagi mereka. Beliau berkata demikian pada sidang media di bilik mesyuarat Hospital Sibu semalam. Terdahulu, beliau turut mengadakan mesyuarat bersama pihak pengurusan Hospital Sibu. Turut hadir pada mesyuarat itu ialah Menteri Muda Perumahan dan Kesihatan Awam, Dr. Anwar Rapai. Setakat ini, seramai 273 pesakit COVID-19 sedang ditempatkan di 7 wad dan 2 wad unit rawatan rapi, sementara 40 orang masih dalam siasatan serta 490 lagi sedang dirawat di pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah. Sementara itu, sebuah jawatan kuasa bertindak atau task force dicadang untuk ditubuhkan bagi membincangkan keperluan dan kerja naik taraf perkhidmatan kesihatan di wilayah Tengah Sarawak. Menteri Muda Perumahan dan Kesihatan Awam Dr. Anwar Rapai berkata, penubuhan jawatan kuasa tersebut penting bagi mengurangkan kebergantungan hospital di wilayah Tengah terhadap Hospital Umum Sarawak HUS di Kuching. I will discuss dengan specialist lagi. Then we will write officially to the ministry to propose this task force to be formed. Correct. Through Datuk punya lah. Boleh. Jelas Dr. Anwar, penubuhan jawatan kuasa ini bukan untuk pengurusan COVID-19 tetapi perancangan jangka masa panjang perkhidmatan kesihatan di wilayah berkenaan termasuk usaha untuk menambah jenis perkhidmatan pakar yang perlu ada di Hospital Sibu. Dalam pada itu, pengarah Hospital Sibu, Dr. Nata Kumar, anak lelaki Tiruna Wukarasu memberitahu perkhidmatan di Sibu masih perlu dinaik taraf. Katanya lagi, kekerapan pesakit terpaksa dihantar ke HUS menyebabkan jumlah ambulans yang ada di Sibu tidak mencukupi sehingga pesakit terpaksa menunggu beberapa hari sebelum dihantar ke Kuching. Kalau kita dapatkan naik taraf services di Hospital Sibu macam subspecialty services di mana dia pesakit itu tidak perlu dirujuk di Kuching. So dengan itu, ini bukan saja membantu Kuching, the entire central region daripada Bintulu right up to Seratus, we can cater and take care of our own needs. Beliau bercakap kepada pemberita pada sidang media di bilik mesyuarat Hospital Sibu selepas lawatan kerja Timbalan Menteri Kesihatan 2, Dato' Aaron Ago Dagang ke hospital itu semalam. Sidang media itu diadakan selepas mesyuarat yang membincangkan isu tular dalam sebuah portal melaporkan mengenai kesesakan dan kepenatan petugas barisan harapan di Hospital Sibu baru-baru ini. Sering dilanda banjir kilat apabila tiba musim tengkujuh. Justru projek pembangunan giat dilaksana di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Pujut. Mengupas inisiatif kerajaan negeri dalam memastikan pembangunan infrastruktur memenuhi keperluan penduduk setempat, Noriza Jau ada laporannya. Terima kasih.
projek penambahbaikan dari segi saliran dan perparitan serta naik taraf longkang antara langkah diambil pihak berkuasa tempatan PBT terutamanya di Krukup dan Pujut Kona. Council actually has several projects lah. Some is at the moment in the process of coming out for tender and all that. As you know, all these projects development and all that will very much depend on the availability of funds. Di Krukup, longkangnya perlu ditambah baik berikutan kapasitinya tidak lagi mampu menampung jumlah air, terutama sekali ketika hujan lebat. Ia adalah kawasan kediaman terawal di Miri dan kebanyakan spesifikasi serta reka bentuk longkang lama dan ia perlu dinaik taraf. Also like Krukup, the development housing development done in earlier times, the specifications for the drainage were different. So now the capacity of this drainage in some areas are no longer adequate to handle the amount, the volume of runoff water, especially during heavy downpour. So as I mentioned earlier, some of this drainage need to be upgraded. Buat masa ini, pihak PBT mempunyai beberapa projek naik taraf peparitan di kawasan kediaman Pujut, masing-masingnya di Pujut 4, Pujut 3 dan Pujut 2. Manakala di Pujut 5, pihaknya membina pembetungan baru untuk mengalihkan aliran air banjir ke longkang. Ketika ini, pihak PBT juga mempunyai sebuah projek untuk saliran dan perparitan di Pujut Kona bagi mengatasi masalah banjir kilat di kawasan tersebut. Dulu, semua itu kena kami orang. Dulu, semua sampai bilik sana. Sekarang tidaklah, seorang ada bikin itu. Untuk jeraya dulu, semua tanah. Sebab tu. Datang dari sana tu parit lah, sampai sana, sampai air miri sana. Malangnya beberapa projek di Dun Pujut tertunda kesan daripada Perintah Kawalan Pergerakan. Namun menurut Datuk Bandar Majlis Bandaraya Miri, Adam Yi, pihak PBT sedaya upaya mempercepat projek-projek yang tertunda dan beberapa projek tersebut dijangka dapat disiapkan pada penghujung tahun ini. Apabila projek-projek terbabit siap kelak, beliau berharap PBT akan dapat mengatasi masalah banjir di kawasan berkenaan, khususnya kawasan Krukup yang telah berhadapan dengan masalah banjir kilat ini sejak sekian lama. I am personally a resident of Pujut. So obviously I would like to see Pujut will be developed further to make it a choice residential area with better amenities and facilities lah. Selain usaha mengatasi masalah banjir kilat di Pujut, PBT juga baru-baru ini telah menyiapkan beberapa penambahbaikan untuk jalan yang diturap semula, iaitu membabitkan Jalan Piasau dari GK Supermarket menuju ke Kenyalang Supermarket. Masalah banjir kilat di kawasan terjejas di beberapa tempat di Dun Pujut kelak akan dapat diatasi apabila siapnya projek saliran dan perparitan yang baik di sini. Langkah pihak PBT mereka bentuk sistem peparitan yang baru dan bersistematik akan dapat mengatasi masalah banjir kilat di sini. Nuriza Jau dari Miri Sarawak untuk RTM. Selain memerangi pandemi COVID-19 menerusi pematuhan prosedur operasi standar SOP yang ditetapkan, orang ramai juga disaran agar melakukan saringan kendiri di rumah sebagai langkah pengesanan awal dari jangkitan wabak berkenaan. Menurut penasihat jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak, Dato' Dr. Sim Kui Hian, selain daripada pematuhan SOP, orang ramai perlu sentiasa menitik beratkan tahap kesihatan diri masing-masing bagi memastikan mereka tidak menjadi pembawa virus COVID-19 seterusnya berisi untuk menjangkiti orang lain. Our
SOP, right? Never our SOP at the moment doesn't involve in self risk assessment, self testing. But this is something which, as we go on, we want to go a step even further. This is part of the education, you know, a part of education that we all need to know the risk ourselves. Beliau menjelaskan Sarawak dijangka akan memulakan pemberian dos penggalak atau booster shot kepada golongan berisiko tinggi termasuk petugas Barisan Harapan dalam masa terdekat dan kini sedang menunggu laporan daripada pakar perubatan berkaitan perkara itu. Tambahnya, berdasarkan statistik yang diperoleh daripada pejabat residen seluruh negeri, Sarawak sudah mencapai lebih 90% populasi orang dewasa yang lengkap dua dos vaksin dan fokus sekarang ialah bagi memastikan populasi remaja menerima dos vaksin yang lengkap juga tercapai. Datuk Seri Dr. Sim turut memberitahu Sarawak telah menerima bekalan vaksin Kansino dan akan diagihkan dalam masa terdekat kepada penerima yang tinggal di pedalaman selain mereka yang mempunyai isu logistik untuk mendapat dua dos vaksin di pusat pemberian vaksin. Beliau berkata demikian selepas mewakili Timbalan Ketua Menteri Dato' Ahmad Douglas Ugat Embas bagi merasmikan program sambutan Hari Rabies di Hub Inovasi Digital Tabung Ekonomi Gagasan Anak Sarawak di Kuching. Paparan itu tadi mengakhiri Berita Pagi Sarawak edisi 3 Oktober. Saudara, kesatuan rakyat merupakan kunci utama untuk keluar dari pandemik COVID-19. Saya Fazrul Hisham Afandi, sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum.